Okay, InsyaAllah Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jadi insyaAllah hari ini kita akan share ayat tadabbur. Okay, first kali kita introduce dulu. Nama saya Mazni Zafirah binti Abdul Mahfuz. Nama awak apa? Saya Nur Natasha binti Muhammad Yatim. Okay, InsyaAllah. So hari ini kita akan tadabbur surah Al-Munafiqun, ayat yang ke-9, 10 dan juga 11. Jadi kita minta Tasha bacakan. Boleh Tasha? Baby. Kena buka pula. Baca susu tak apa kan? Tadi baca susu. Baca susu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yauma Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah wa man yaf'al dzalika fa ulaika humul hasirun wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul mautu fayakula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa'asaddaqa wa akum minas solihin ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Sadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, jagalah harta bendamu dan anak-anakmu. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah harta bendamu dan anak-anakmu melalaikan kamu dari mengingati Allah. Dan barang siapa berbuat demikian, maka mereka itu adalah orang-orang yang rugi. Dan infakkanlah sebahagian dari apa yang telah kami berikan kepadamu sebelum kematian datang kepada salah seorang di antara kamu. Lalu dia berkata menyesali, ya Tuhanku, sekiranya engkau berkenan menunda kematianku sedikit waktu lagi, maka aku dapat bersedekah dan aku akan termasuk orang-orang yang soleh. Dan Allah tidak akan menunda kematian seseorang apabila waktu kematiannya telah datang. Dan Allah Maha teliti terhadap apa yang mereka kerjakan. Okay. Sadaqallahul azim. Zafawzi. Okay, InsyaAllah kan. So hari ini kita tadabbur surah Al-Munafiqun ayat 9, 10 dan juga 11 ni. Yang kita boleh highlightkan kan. Surah Al-Munafiqun ni dia apa, spesifik aja, terkhusus dia untuk menceritakan ciri-ciri orang munafik dah kan. Tapi ayat terakhir, 3 ayat terakhir ni adalah ayat seruan kepada orang beriman supaya tak buat 3 perkara ni. Sebab bila kita buat 3 perkara ni, kita takut-takut kita menjadi orang yang munafik tu kan. So ayat ke-9 tu Allah kata, wahai orang yang beriman. Siapakah orang yang beriman? Kita lah insyaAllah. Kita naklah jadi orang yang beriman tu kan. Janganlah harta bendamu ada anak-anakmu melalaikan kamu daripada mengingati Allah. Kat sini adalah 2 benda yang selalu orang terleka, terlalai. Sebab apa? Memang kalau dengan harta dan dengan anak-anak ni, orang akan rasa macam kadang-kadang dengan anak lah dia rasa macam dah cukup, rasa macam itulah benda-benda yang dibangga-banggakan sampai dia lupa sebenarnya yang dia kena apa tu? Yang dia kena rasa apa? Yang dia kena rasa apa? Nak tu adalah Allah kan, redha Allah, bukannya harta dan juga anak-anak tu kan.
Dan siapa yang berbuat demikian, maka mereka itulah orang yang rugi. Rugilah sebenarnya bila kita ada harta dan ada anak-anak, tapi benda tu melalaikan kita daripada mengasihi Allah kan. Sebab hakikatnya bila Allah bagi kita harta dan anak-anak, sebenarnya itu adalah benda, itu adalah satu pemberian Allah untuk kita supaya kita dekatkan lagi diri kita kepada Allah atas nikmat Allah bagi tu kan. Lepas tu ayat yang ke-10 tu, dan infakkanlah sebahagian daripada apa yang kami telah berikan kepada kamu sebelum kematian datang kepada kamu. Lalu dia berkata, ya Tuhanku, sekiranya engkau berkenan menunda kematianku sedikit waktu lagi, maka aku dapat bersedekah dan aku akan termasuk orang-orang yang soleh. So daripada ayat ni, Allah berpesan kepada orang beriman kan, supaya kita banyakkan bersedekah, banyakkan berinfak sebelum datangnya kematian. Sebab ni adalah dialog orang yang dalam kubur. Orang yang dah mati tu, mereka menyesali, mereka minta pada Allah supaya menunda waktu kematian mereka, dan mereka minta supaya mereka dibangkitkan semula ke dunia ini untuk mereka bersedekah. Ayat ke-10 ni adalah menunjukkan betapa besarnya efek sedekah tu. Sebab sampai orang dalam kubur pun dah mati tapi nak dibangkitkan untuk bersedekah tu balik kan. Seterusnya ayat yang ke-11, dan Allah tak akan menunda kematian seseorang bila waktu kematian itu dah datang, dan Allah maha teliti terhadap apa yang kamu kerjakan. So sebenarnya kita tahu je Allah tak akan tunda waktu kematian kita, dan kita tahu je yang kita tak tahu bila kita mati. Tapi kita selalu lalai kan. Kita selalu macam dilekakan kan. Kalau orang yang dah kerja, dilekakan dengan banyaklah kerja apa tu, projek ni, projek tu, file ni nak siapkan semua tu kan. Kalau orang yang belajar, sibuklah siap dengan assignment, dissection tak tahulah dia ni ikan lab ke, eksperimen, research semua tu kan. Semualah. Kalau orang yang suri rumah, mungkin akan disibukkan dengan anak-anak, dengan jaga uruskan suami semua tu. Benda tu adalah benda yang perlu, kewajipan kita seharian kita. Tapi macam mana kita membawa semua tu, melakukan semua tu dalam keadaan mengingati Allah juga. Kan? Jadi Tasha nak tambah? InsyaAllah. So 3 peringatannya adalah peringatan bagi orang beriman. Tapi dalam surah Al-Munafikun, di mana Allah highlightkan 3 perkara ni yang saya suka lah untuk share. Yang first sekali, jangan jadikan harta dan juga anak-anak sebagai perkara yang melalaikan kita. Yang kedua adalah sentiasa berusaha untuk bersedekah, sebab kita tak tahu bila kematian itu datang. Dan bila dia datang, kita tak boleh nak menunda dan tak boleh nak minta extendan. Kalau assignment, kita boleh pujuk lecturer. Ya Allah, ya Allah, lecturer, tolonglah bagi saya sikit masa lagi. Please, esok saya hantar sebelum pukul 12 malam. Tapi kalau dengan Allah, dengan malaikat yang cabut nyawa, tak boleh kita nak minta extend kan. Dan Allah tak akan tunda kematian seseorang tu kan. So that sejauh mana dalam kehidupan seharian kita, apa yang kita buat tu adalah apa yang Allah redha. Sejauh mana dalam kehidupan kita, apa yang kita buat tu adalah perkara kebajikan dan perkara yang membuahkan pahala macam tu kan. Sebab hakikatnya bila dekat akhirat nanti, kita tak bawa pun assignment kita, kita tak bawa pun kita punya dean list, kita tak akan bawa pun kita punya harta dan anak-anak. Yang kita akan bawa adalah amal kebajikan kita kan, pahala tu. InsyaAllah. Itu je kot. Banyak lagi yang kita boleh kongsikan InsyaAllah untuk next video. Okay, Wallahu'alam. Sekian salah silap kita orang. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bye-bye.